Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, hari ini kita dah masuk hampir 2 tahun diuji dengan pandemik COVID-19. Dan kadang-kadang kita buat perancangan dah terlalu banyak dah. Yang perancangan kita kadang-kadang tersasar, bahkan Allah tak izinkan dia berlaku. Kita kena ingat satu perkara Allah nyatakan dalam Al-Quranul Karim dalam surah Ali Imran ayat 54. Pada a'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa makaru wa makarallah wallahu khairul makirin. Di saat kita merancang, Allah juga merancang, dan kita kena yakin dan percaya bahawa perancangan Allah itu adalah yang terbaik. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kefahaman berkaitan tentang ayat ini kita kena ingat sungguh-sungguh. Benar, Allah izinkan kita hidup di dunia ini. Allah izinkan kita mencapai kehidupan bersama anak isteri, bersama sahabat-sahabat andai, dapat pergi masjid dan sebagainya. Dan waktu yang sama Allah uji kita, uji demi ujian. Bahkan kita lihat dalam ayat yang lain, Allah nyatakan dalam Al-Quranul Karim dalam surah Al-Qasas pada ayat ke-68 pada muka surat 393. Allah menyatakan dalam firman-Nya pada a'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Dan Allah dan Tuhanmu, wa rabbuka, dan Tuhanmu wahai Muhammad. Allah panggil ka itu kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Menurut Syekh Dr. Saleh Fatah Al-Khalidi, bila mana dalam Al-Quranul Karim kita terjumpa domain ataupun kata ganti nama ka, walaupun ditujukan ke atas baginda Nabi SAW, tapi kita mengambil iktibar, kita ambil kefahaman seolah-olah ayat ini baru saja turun. Sebab ka apanya? Engkau, dan Tuhan engkau. Bila kita baca Al-Quran, Allah tegur akulah. Itu kefahaman yang kita fahamkan sungguh-sungguh. Sebab kita baca Quran, kita baca dan Tuhanmu, oh ni Tuhan Muhammad. Siapa Tuhan Muhammad? Kita semua. Allah sebut wa rabbuka, dan Tuhanmu. Siapa yang baca? Kalau saya baca, Irwan, Tuhan kamu sedang berbicara. Apa kata Allah? Yakhluqu ma yasha'. Allah menciptakan apa yang dirancangkannya untuk berlaku. Allah yang mengaturkan kehidupan kita. Start daripada kita tak ada di dunia ini, kita belum lahir lagi di alam roh, sampailah kita masuk sekarang berada di alam dunia, Allah yang merancang kehidupan kita. Bahkan bermulanya tahun lepas pandemik pun Allah yang merancangkan dia berlaku. Kadang-kadang kita tertanya, kenapa ya? Kenapa kita diuji dan sebagainya? Allah sebut wa yakhtar, dan dialah yang menyusun atur kehidupan kita. Tidak ada pilihan sebenarnya. Tidak ada pilihan. Dan kita kena ikut flow ni sungguh-sungguh. Kenapa? Setiap apa yang Allah turunkan di bumi ini sebenarnya untuk kebaikan hamba-Nya. Saya ulang, apa jua yang Allah turunkan di muka bumi ini adalah yang terbaik untuk hamba. Cuma lemahnya kita manusia ini, kadang-kadang kita terfikir dengan akal kita yang pendek, tak adil lah macam ni, tak boleh lah macam ni, kan? Sebab itu kita digalakkan sungguh-sungguh, bahkan dituntut untuk tunaikan kewajipan kita membaca Al-Quran, untuk kita faham apakah solusinya. Bahkan bila mana kita terfikir, ya ke Allah buat sekian, kena yakin. Saya katakan tadi, apa jua yang turun di bumi ini adalah yang terbaik untuk hamba. Allah nyatakan dalam Al-Quran dalam surah Al-Baqarah pada ayat 216, Allah nyatakan, contohlah, kita mesti baca ayat ini. Katalah kita diberi pilihan oleh ayah kita, abang, kamu dah besar, ayah nak hadiahkan kamu kenderaan untuk kamu mudah bergerak. Antara motor dan kereta, mana kamu nak? Apa jawapan kita? Confirm nak kereta. Nampak lebih besar, kan? Nak kereta lah ya. Jarang kita minta motor, kecuali memang kita ada lesen motor aja lah. Tapi kita ada lesen dua dah. Dah ambil L, dah ambil dengan D sekali.
D pula dah ambil B dengan D sekali kan, bukan B2, B full dan juga D. Ayat offer. Antara motor dan kereta kamu nak apa? Confirm kita nak kereta. Sebab kalau motor jarang-jarang lah, takut hujan dan sebagainya kan. Bahkan risiko tu lebih tinggi motor. Kalau pilih motor tu agak pelik sedikit. Di saat kita minta ketinggian permohonan kita, sebenarnya Allah menilai apakah kemampuan kita. Mungkin ketika itu kita selesa, mungkin untuk motor dan sebagainya, Allah izinkan motor lepas, kereta tak lepas, dapatlah motor. Tak apa, syukur, alhamdulillah. Bahkan Allah ajarkan dalam Al-Quran, bagaimana permohonan kita kepada Allah, doa kepada Allah. Apa dia? Ayat 201. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Ini doa yang diajarkan. Di saat kita nakkan kehidupan dunia kita yang penuh dengan kebaikan, dan kita minta juga kehidupan di akhirat yang penuh kebaikan. Dan bahkan para ulama tafsir menyatakan huraian pada doa ini terletak antara satunya dalam surah Al-Qasas ayat ke-77. Nanti boleh buka Quran di rumah sebagainya, okey, iaitu pada buku surat 394. Apa kata Allah? Allah tak halang kita untuk susun kehidupan dunia sekian, tak salah. Walaupun pesan dalam Quran dalam surah Al-Qasas, wabtaghi fima ataka Allahu ad-daral akhirah, kata Allah, dan carilah pahala dan lipat ganda segala-galanya, ya. Wabtaghi fima ataka Allahu ad-daral akhirah, ya Allah berikan peluang kita kat dunia ini, cari peluang sungguh-sungguh untuk kehidupan di akhirat macam mana. Wala tansa nasibaka minad dunya, kata Allah, dan janganlah kamu lupakan bahagian kamu di dunia. Apa artinya? Di saat kita nak mencari seluas-luasnya kehidupan di akhirat, jangan lupa juga bahagian kita di dunia. Ibarat contoh, kalau kata kita minta gelas kosong, apa kita dapat? Gelas kosong sahaja. Berbanding kalau kata kita minta mak nak air, apa kita dapat? Kita dapat air dan juga gelas. Itulah contoh perumpamaan kehidupan dunia kita. Bila kita minta gelas sahaja, pada dunia lah, dapat dunia semata-mata. Kita minta air, ibarat di akhirat kita dapat air dan juga gelas. Artinya dapat dua-dua sekali. Sebab itu kehidupan kita di dunia ini Allah nak uji kita, nakkan kehidupan yang baik. Allah nak susun atur cantik, tapi asbab kita ini ditekan dengan nafsu dan sebagainya, kita rasa tak bolehlah macam ni, tak naklah macam ni. Kena ingat semua aturan Allah Subhanahu wa taala. Sedang cerita, para ulama meletakkan lebih kurang ada 4 kategori manusia. Ada 4 kategori manusia. Apa yang pertama? Kita cek balik kehidupan kita bermula daripada maghrib semalam sampai ke maghrib hari ini. Adakah dalam kehidupan kita dah terlaksana perintah Allah Subhanahu wa taala? Terlaksana suruhan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam? Ataupun mungkin berlakunya perkara yang Allah tak suka, berlakunya perkara yang Nabi anjurkan kita tak buat, berlaku kesulitan. Sebab yang pertama adalah mereka yang ikut peraturan exactly yang Allah sebut dalam Al-Quran dan juga hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tengok kehidupan kita balik. Mungkin kita berada di rumah, tak salah untuk kita bangunkan isteri kita, solat sama-sama jemaah dan sebagainya. Ada ruang jemaah, silakan ke masjid. Kadang-kadang kita ingat Jumaat sahaja. Tuan-tuan, walaupun dibuka 50 jemaah, bukan saja masjid kita je yang bergaduh, masjid luar pun sama. Hatta masjid besar-besar pun bergaduh juga. Mereka petikaikan, kenapa cepat sangat, kenapa tutup cepat. Pukul 12 buka, ada sebuah masjid tu pukul 12 buka, 12:05 dah penuh. Tengok, ibu tu 10 minit ni tutup ni, dah penuh dah. Peliknya sebab ada jemaah datang awal 11.30.
Kalau datang tu dah bertongkat, takkanlah je ke masjid tak nak buka pintu. Kejam sangat kan. Nampak yang tongkat datang, dia buka awal. Rupa-rupanya pukul 12, belum pukul 12 lagi dah separuh penuh dah. Tapi kita petikaikan. Tapi waktu yang lapang ini tak datang pula kan. Persoalannya di mana? Allah nakkan kebaikan dalam diri kita. Kena redha. Allah susun atur cantik. Mungkin Allah rezekikan kita, mungkin tak awal ada kebaikan yang kita buat. Susun atur dekat rumah, istighfar dan sebagainya, Allah percepatkan, permudahkan urusan kita. Dan kalau tak izin sekalipun, ada kebaikan yang Allah gantikan. Sebab itu disebut dalam Quran dalam surah Al-Baqarah 216. Apa kata Allah? Kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhul lakum. Kutiba, dan telah difardukan dan diwajibkan ke atas kamu qital, untuk berperang. Nampak macam perang apa ni Ustaz? Zaman dahulu bila berperang, zaman Nabi, kita nampaklah berperang dengan senjata dan sebagainya. Para ulama menyatakan qital di sini bukan saja berperang angkat pedang, tidak, tapi jihad kita untuk melawan perasaan kita, untuk melawan hawa nafsu kita, untuk melawan fikiran kita, untuk melawan perasaan kita. Kenapa sekian. Wa huwa kurhul lakum. Dan kadang-kadang perkara tersebut walaupun kita sebenci, kita suka, kita tak nak ikut macam ni. Siapa nak jalan tuan-tuan sekarang? Kan kalau dulu dipaksa pakai emas tak nak pakai pun. Tapi sekarang kita pakai. Kita nak kehidupan yang biasa, siapa tak nak, semua nak. Tapi ini aturan. Walaupun datang daripada pemerintah, tapi siapa berikan idea? Allah ilhamkan kepada mereka. Pokok pangkal kita nak tenang, hidup tenang, yakin ini kebaikan Allah berikan kepada kita. Usah petikaikan. Kan? Itu sebab kata Allah sambung dengan ayat ini, wa asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum. Ada kalanya kata Allah, perkara yang kita benci, kita tak suka nampak macam ni, tak nak sekian-sekian ni, tapi di sebalik hujungnya ada kebaikan yang Allah gambarkan kepada kita, ada cahayanya. Sebab itu kadang-kadang orang kata dalam kehidupan seketika ini kita perbaiki kehidupan kita. Yang pertama, muhasabah sungguh-sungguh pergantungan kita kepada Allah. Allah nak tengok pergantungan kita kepada Allah bagaimana. Allah nakkan yang terbaik untuk hamba-Nya. Allah sikit pun tak biarkan kita terkapai-kapai. Jangan sampai suatu masa nanti datang hidayah kepada kita, kita tenggelam dan sebagainya, Allah dah tak pandang kita dah. Tapi bila mana Allah sedarkan kita, tak apalah, tak apat solat di masjid, solat dekat rumah berjemaah, alhamdulillah. Sebab kadang-kadang ada orang juga kalau pergi masjid di Jumaat, tengah-tengah khutbah duk rakam. Bukan rakam kita tak masalah lah kan, duduk stay je. Kalau kita ni lah, kita pula makmum ni kadang-kadang duk bertelefon, kan dah hilang pahala dekat situ. Bermakna dekat rumah, okey tak masalah, selamat, baca Quran dan sebagainya. Dan ketika khutbah, kita kena jaga, kita kena dengar khatib baca khutbah. Hatta zikir pun tak dibenarkan. Sebab dengar khutbah tu rukun dalam solat Jumaat. Kita kena dengar. Kadang-kadang kita boring lah ustaz ni. Belum tengok ustaz tu lagi, tengok khatib lagi. Kenapa khatib ni pakai kopiah sengit kan? Belum bikin yang tu lagi kan? Contohkan, itu ibarat kata. Kita diizinkan pergi, tak apa, tak masalah. Buat kebaikan lain. Sebab setiap kebaikan tersebut kita jangan pandang remeh. Apa Nabi sebut? La tahqiranna minal ma'rufi syai'an. Jangan pernah pelekehkan, petikaikan kebaikan yang kita buat. Kalau hanya sekadar kita senyum ni pun cukup, tak masalah. Itu sebab dalam perkara kebaikan ini kita kena lihat. Ada benda yang tak baik kadang-kadang kita rasa macam tak seronok buat, tak nak buat, tapi Allah redha, jalan. Dan kadang-kadang kata Allah, wa asa tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum. Dan kadang-kala dalam perkara keburukan yang kita, atau perkara yang kita suka, benda yang kita nak buat, di sebalik hujungnya ada keburukan, perkara yang tak baik. Sebab kata Allah, wallahu ya'lam. Dan Allah itu maha mengetahui. Ya'lam. Apa ya'lam? Allah tahu apa yang berlaku dekat depan, apa yang berlaku pada kita dan sebagainya. Sebab itu Allah nak kita perbaiki sungguh-sungguh.
tentang kehidupan kita bermula daripada rumah. Wa antum la ta'lamun, dan sesungguhnya kamu itu, kata Allah, la ta'lamun, tak tahu benda pun. Sebab itu tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, golongan manusia tadi yang pertama ikut peraturan, ikut susun atur kita balik. Adakah perbuatan kita daripada pagi di rumah Allah redha ataupun tidak, kita kena perbaiki sama-sama. Bila mana Allah redha, setiap amal ibadat kita dipermudahkan. Cubalah sebut inna ma'al usri yusra, fa inna ma'al usri. Dulu kali ulang kan, setiap kesusahan itu ada kemudahan. Ikut peraturan Allah, ikut apa Allah suruh dan sebagainya, dia akan cantik insya-Allah, mudah-mudahan. Dan golongan yang kedua, mereka yang tak nak ikut peraturan. Artinya mula-mula okey dah, sampai satu part semua okey dah, sampai part masjid pun kita marah pula kan, tak boleh. Tak apa tuan-tuan, tenang, zikir kepada Allah, baca Quran, tenang insya-Allah. Walaupun jalan keluarnya belum sampai, tapi kita kena yakin dengan Allah Subhanahu wa taala. Baca Al-Quran tuan-tuan, antara zikir juga. Kita nakkan jawapan daripada Allah, tapi tak sampai lagi, tak apa, baca. Sekurang-kurangnya hati akan tenang. Bila nak habis ni, tak apa, baca Quran lagi. Itu kena mujahadah. Tuan-tuan, kalau tuan-tuan pernah merasai pengalaman untuk cuba menghafaz Al-Quran, kadang-kadang Allah uji kita sampai sesuatu ayat kita payah nak dapat kadang-kadang. Dan kebanyakan dah, saya kongsi tadi kawan-kawan dan sebagai pengalaman saya sendiri, masuk juzuk 19, juzuk 20 surah Syu'ara, antara surah yang payah nak hafal sebenarnya. Antara yang payah, ke pengalaman saya masing lah. Ada orang, Ustaz, juzuk 1 pun dah payah Ustaz. Kan, tu baru sikit, belum masuk ke tengah lagi. Jadi ni apa? Kalau kata kita boleh dapat rentak sehari satu muka surat, sampai ayat tersebut kita baca dah 3-4 jam, 5 jam, tak dapat juga. Artinya apa? Allah nak uji kita. Allah nakkan kebaikan kepada kita. Allah nak tambah pahala kepada kita. Tenang, sabar. Ucap pada, ya Allah, aku nak hafal Quran ni, ya Allah, nak cuba ni. Dan sekarang agak-agaknya bermula pandemik tahun lepas sampai tahun ini, berapa surah dah kita hafal? Walah, mula-mula Ustaz. Kan, apa buat sebelum ni? Ngaji juga Ustaz, tapi ngaji biasa lah. Maksudnya kita kena perbaiki dekat situ. Itu kesempatan yang ada. Sebab ruang dekat rumah tersusun sama-sama. Kalau dah hafal tak apa, ulang kaji sama-sama. Kan? Al-Mulk contohnya kita baca setiap malam, dapat ayat dah kita hafal. Entah Ustaz macam hafal, macam tak hafal je, terhafal pun je. Kadang-kadang terhafal tak masalah, cubalah tu. Itu kebaikan yang kita nak. Sebab itu mungkin kalau Allah aturkan kehidupan kita nak yang terbaik, peluang untuk kita aturkan. Jangan jadi orang yang tak ikut peraturan. Walaupun asalnya okey, tapi di hujungnya kadang-kadang kecundang. Wailul lil mukadzibin, kata Allah. Celakalah mereka yang berdusta. Asalnya okey, tapi akhir-akhirnya ditipu dan sebagainya, nak kekuasaan sebagai contoh kan. Kehidupan tu lah kedua lah, tak ikut peraturan. Dan yang ketiga, kata para ulama, ada golongan manusia yang bukan tak ikut peraturan, tapi buat peraturan sendiri. Tak boleh macam ni, aku macam ni ya. Kan, alah tak apalah, tak bagi, aku boleh pandai lah, guna kabel lah, contoh kan. Kan, peraturan sendiri. Ataupun contoh begini, pernah satu kisah berlaku pada baginda Nabi SAW. Nabi didatangi oleh seorang pemuda, ya Rasulullah, aku ni sakit ya Rasulullah. Nabi kata, dah tu sakit, jumpalah doktor. Tak, engkau kan Nabi Allah, doa kau kan mustajab, banyakkan doa kepada Allah agar aku sembuh. Apa Nabi sebut? Tak, engkau sakit, Allah dah turunkan dah keberkatan, kesembuhan sakit tu pada tangan doktor, jumpa. Nampak tak? Nak ajarkan kita ni, kita buat pertanyaan sendiri. Aku tengah macam ni, tak payahlah jumpa orang ni lah. Kesilapan kita lagi pada hari ini, kita sakit contohnya, tak jumpa doktor, apa kita buat? Jumpa dukun, ataupun jumpa pawang dan sebagainya. Sebab itu kebalikkan kepada Allah. Setiap musibah datang daripada Allah, balikkan kepada Allah. Ya Allah, doa ramai-ramai sama-sama. Tak meramai pun sendiri pun tak apa tuan-tuan, dekat rumah malam dan sebagainya. Ya Allah, apa lagi kau uji ni ya Allah, yang pandemik ni ya Allah. Tapi pada waktu yang sama kena ingat, Allahumma raddina biqada'ika
Ya Allah, kami redha ya Allah dengan takdirmu ya Allah. Kena redha. Apa juga turunkan kena redha. Wasabbir ala balaika, dan kami sabar ya Allah atas ujian dan dugaan ini ya Allah. Bersabar, tenang. Wa syukrika ala ni'amtika, dan kami syukur ya Allah sungguh-sungguh atas nikmat kau berikan kepada kami. Kita tak dapat keluar tapi dapat masa penuh dengan anak isteri dekat rumah. Itu peluang syukur, alhamdulillah. Kita tak dapat mana-mana tapi dapat pertingkatkan amal ibadat kita. Sebab kita nak ibadat kita Allah terima, tuan-tuan. Bukan nak kita tak apalah, janji boleh sekadar tak apalah kan. Contoh sekarang tuan-tuan, banyak ujian pelbagai. Habis satu ujian. Bahkan kadang-kadang kita terpengaruh, bahkan kadang-kadang kita terpesona, tapi kita macam takut tengok angka dan sebagainya kan. Saya ajar diri saya sendiri. Saya tak nak ambil tahu. Tak nak ambil tahu pun angka tu berapa. Kadang rumah yang beritahu, bang, okey, tak masalah. Sebab kita rasa kita macam masih tertekan, kita biarlah kan. Serahkan kepada Allah, letakkan kepada Allah. Apa kita buat? Jaga kehidupan kita bagaimana. Apa yang perlu kita bantu? Kita boleh bantu doa, silakan. Kita tak ada kuasa. Apa kita boleh buat? Doa kepada Allah. Bahkan doa itu senjata orang yang beriman. Panjatkan kepada Allah. Tak semestinya imam, semestinya Bilal sebagainya. Kita sendiri kadang-kadang tuan-tuan, dan kalangan keluarga kita tak tahu doa siapa yang makbul. Walaupun ayahnya hafal Quran contohnya, tapi ketika itu doa anak aja ikhlas, diterima. Saya pernah kongsi kot dengan tuan-tuan dengan satu kisah. Seorang imam di mana nak keluar pergi menunaikan haji, anaknya berumur sekitar belasan tahun ataupun bawah 10 tahun. Doa kepada Allah, keyakinan dipanjatkan, anak dia doa Allah terima. Sebab itu kita tak tahu part mana yang Allah berikan hidayah dan keluarga kita. Kena hidupkan sama-sama. Dan belum tentu juga, dan kita jemaah sama-sama ni, belum tentu doa imam panjatkan doa. Siapa yang aminkan, kita makmum. Maka di kalangan tuan-tuan yang lebih dekat dengan Allah, doa diterima, semua dapat manfaat, alhamdulillah. Sebab itu jangan pernah tinggalkan mohon kepada Allah. Kat rumah pun sama, ajak anak-anak sama-sama, doa sama-sama untuk kita berubah jadi yang terbaik dan sebagainya. Sebab apa? Allah ajarkan Al-Quran banyak perkara. Bahkan dinyatakan dalam Al-Quran, walaqad yassarnal Qur'ana lidzikr, dan sesungguhnya kata Allah, kami permudahkan Al-Quran ini sebagai zikir. Doa sebahagian daripada zikir. Bacaan Quran juga kata Allah sebahagian daripada zikir. Bahkan kata Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala anhu dan kitabnya At-Tibyan, zikir yang terbaik adalah ayat Al-Quran. Kita banyakkan baca Al-Quran. Target. Kalau kata sebelum pandemik contohnya, kita baca mungkin sehari 2-3 surat dan sebagainya. Time suasana ini banyak masa. Ambil satu hari 1 juzuk contohnya. Sebulan khatam, alhamdulillah. Ada masa lebih lagi hari itu, jangan tambahkan juzuk yang kedua, jangan. Apa kita buat? Buka tadabbur, buka terjemahan, faham. Cari kelas-kelas dan sebagainya. Saya pesan juga pada anak-anak, walaupun dah praktikkan satu hari 5 muka surat, ada masa lagi jangan tambah muka ke-6. Saya tak bagi. Apa nak buat? Hafal. Kenapa tak boleh tambah? Takut di situ ruang dan peluang masuknya hasutan syaitan. Contoh saya bagi macam ni. Kita letakkan hari ini 1 juzuk, kita baca sehari kan. Ada masa lagi ni, nak tambah tak juzuk kedua contohnya. Kalau kita tambah, esok apa akan jadi? Daripada 20 muka surat dah kurang 3 contoh, ada 17 kan. Kita rasa semalam aku dah 3 dah lebih 3, yang 17 sajalah. Dah kurang dah target kita. Tak baca juzuk dah. Esok tambah lagi, dah kurang pun malas dah. Sebab biar istiqomah. Kata 1 juzuk je. Ada masa lagi buat apa? Hafal. Saya juga pesan pada anak-anak saya, kalau nak kebaikan, naklah bantu kita, cuba hafal. Sehari 1 ayat pun tak apa. Tak apa silakan. Dapat sehari 3 kalimah pun jadilah. Dalam santai-santai, tak apa. Ada pertambahan yang berlaku. Sebab di situ Allah nak kebaikan kepada kita. Kita nak usaha sungguh-sungguh. Kita diuji sekarang ini dengan masalah sebagainya, dan solusinya daripada Allah SWT. Sebab itu kita ingat sungguh-sungguh. Dan dalam solat juga kita doa kepada Allah kan,
ihdinas siratal mustaqim, pimpinlah kami ya Allah ke jalan yang lurus, pimpinlah kami ke jalan yang lurus. Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, walaupun kita baca persendirian, tapi di segi domain tersebut nak menunjukkan tentang kemuliaan Allah Subhanahu wa taala, menunjukkan mulianya Allah, mulianya Allah. Dan Quran juga kita lihat kadang-kadang Allah gelarkan dirinya dengan domain kami. Contoh, inna nahnu nazzalna dzikra, sesungguhnya kami telah turunkan Al-Quran ni zikir. Apa zikir? Al-Quran tadilah ya. Wa nahnu, dan kami juga peliharanya. Apa artinya? Bukan kata Allah tu ramai, tidak, tapi Allah tu satu, esa. Qul huwallahu ahad. Tapi domain tersebut nak menunjukkan betapa rapatnya Allah dengan kita. Kalau kita cakap pun, mak kami ni, mak kami tu seorang aja, kita seorang, tapi mak kami ni kita merendah diri nak dapatkan hubungan dengan mak kan. Contoh cerita macam itulah. Okey, kalau kata mak, aku rasa mak kan, mak pun terkejut. Aku macam kau ajarlah rasa ni kan. Lepas kata ya Allah, aku bukan. Kita nak rendahkan diri kita, nak dapatkan dengan Allah. Allah juga nak dapat dengan kita. Allah akan berada pada orang yang beriman, kan? Kan ayat Quran sebut, wa idza salaka ibadi anni fa inni qarib. Wahai Muhammad, kalau ada orang bertanya kepada kamu tentang aku, sebut fa inni qarib, aku dekat dengan mereka. Itu sebab Allah sebut kami berikan rezeki kepada kamu. Itu lebih cantik, bahasa yang lebih cantik. Sebab domainnya untuk mudah kita faham. Kita juga sebut ihdina, pimpinlah kami ya Allah. Kita nak merendah diri kita, tawaduk kepada Allah. Kata para alim ulama, sebahagian yang mengatakan bahawa kalau kata kita berdoa ataupun kita buat kebajikan, perkara kebaikan kerana tabiat, dia tak dikira ibadah. Contoh macam mana? Contoh kita bantu orang ataupun kita berpuasa. Tabiat kelaziman orang berpuasa pada sekian, kita ikut. Tapi itu tabiat, tak dapat apa-apa. Berbanding kita doa kepada Allah, buat amal kebajikan, kita merasakan kita status hamba, baru dikira sebagai ibadah. Itu sebab kita kena cek diri kita sendiri. Buat amal ibadat dengan kejar ganjaran. Tapi kita buat amal ibadat sebab kita hamba. Kita nakkan panduan daripada dan didikan daripada Allah. Kita nakkan setiap masa Allah bantu kita, didik kita. Kita hari ini kadang-kadang kita kejar sekian-sekian, kena buat sekian-sekian ni, tabiat. Orang tu puasa, aku nak puasa. Untuk status kita. Doa pun sama. Kita akan Allah doa dengan permohonan kita, kita rendahkan diri kita ni hamba. Kita akan bantuan daripada Allah. Sebab itu pokok pangkalnya tepuk dada, tanya iman masing-masing. Dalam sebuah hadis kursi sebut, jelas dari kursi sebut, Allah menyatakan bahawa man aqarrani bi tauhidi, barang siapa yang berikrar meletakkan tauhid ni kepada aku, kata Allah, dakhala hisni, masuk dalam benteng aku. Wa man dakhala hisni, dan siapa di benteng tersebut, amin azab, selamat daripada azab aku. Apa bentengnya? Keyakinan kita, tauhid kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan kehidupan seharian kita perbaiki sungguh-sungguh pergantungan kita kepada Allah. Insya-Allah kehidupan kita akan lebih tenang, lebih selamat, dipermudahkan urusan insya-Allah, mudah-mudahan. Cukuplah perkongsian pada malam ini tuan-tuan. Mudah-mudahan ada manfaat kepada kita semua, dan kita berusaha sungguh-sungguh agar kita mohon kepada Allah, teruskan berdoa agar Allah angkat semula pandemik ini daripada kehidupan dunia kita, dan mudah-mudahan memberikan kita keselamatan, baik dan sebagainya. Dan mohon kepada Allah agar Allah pimpin kita, dan kita mohon kepada Allah agar Allah sentiasa pandu kita dengan perkara yang Allah redha, insya-Allah. Allahumma amin. Sekian daripada saya, yang baik dan Allah Subhanahu wa taala, dan lemah menurut kepada saya sendiri. Sekian aku qauli hadza, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.